Dua unit kondominium di Bukit OUG Bandar Bukit Jalil di Kuala Lumpur musnah dalam kebakaran malam Khamis. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Kuala Lumpur menerima panggilan kecemasan melalui talian MERS 999 pada jam 9.14 malam. Komando Operasi Kanan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Kuala Lumpur, Muhammad Hafiz Yaakob berkata, kejadian membabitkan kekuatan 45 anggota selepas menerima panggilan kecemasan pada 9.14 malam. Menurutnya, kebakaran berlaku di tingkat 12 membabitkan dua unit kediaman dengan anggaran kemusnahan bagi yang pertama 90% dan kedua terbakar 60%. Katanya tiada mangsa yang terbabit dan punca kebakaran masih dalam siasatan.